Ya, ketemu lagi. Ketemu lagi. Ketemu lagi sama Jaba. Sama-sama. Sama-sama. Sama Yoga. Oke. Ini kehidupan di kapal. Lihat pantatnya. Lihat pantatnya. Pantat cantik. Pantat cantik, apa lagi? Lila, lilu, lila, lida. La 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 la. Yeah, we have a lot of memories here. Yeah, Senior Newman, crazy one. Teach us some things. Bang Saji itu aja. Apa lagi, selamat makan. Si selamat makan, selamat selamat. Selamat. Inilah photo lab kita. Photo lab. The door is opening without touching it, eh? Ah. Oh, nice. Ada Ilza di dalam. Oh. Nah, ini Gabor sedang edit foto. Senyum. We have crazy life here. Crazy life. That is fun. Yeah. Oh. You really fit to have a dog. Okay. Yeah. Okay. Need, need, need. Da-dum, da-dum. Who are you? The record now. Da-dum, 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 da-dum. Da-dum, da-dum, da-dum. Da-dum, da-dum, da-dum. Dadam, dadam, dadam. Ini ada nih krumes. Ini penghuni krumes. Ada apa deh? Sing ada apa deh? Ada teh kan ini? Tadi yang ada apa? Manager kita rajin sekali bersihin. Hihihi.